Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. Wassalatu wassalamu ala nabiyyina wa habibina wa syafi'ina Muhammadin bin Abdullah wa ala alihi wa ashabihi wa man ihtada bihadihi wastanna bi sunnatihi ila yaumiddin. Amma ba'd. Adapun sa'i antara Safa dan Marwah di pelataran Baitullah, maka sesungguhnya ia sama dengan mundar-mandirnya hamba di lapangan rumah raja demi memperlihatkan keikhlasan dalam berkhidmat dan mengharapkan perhatian dengan mata kasih sayang. Yang perhatian oleh raja dengan mata kasih sayang. Seperti orang yang masuk kepada raja kemudian keluar dalam keadaan tidak menyedari, yang tidak pasti, keadaan tidak pasti apa yang telah diputuskan, apa yang akan diputuskan oleh sang raja berkenaan dengan dirinya, apakah diterima atau ditolak. Jadi sa'i ini dia membabitkan kita berulang-alik di antara Bukit Safa dan juga Bukit Marwah. Bermula daripada Safa, kemudian kita berjalan ke Marwah, itu satu, kemudian dari Marwah ke Safa dua, jadi sebanyak 7 kali. Bermulanya sa'i daripada Safa berakhir di Marwah. Jadi kata Imam Al-Ghazali, dia menggambarkan seorang hamba itu dia senantiasa berlegar-legar di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala bagi berkhidmat kepada Allah, menggambarkan khidmat yang tidak pernah jemu, tidak pernah putus. Begitulah pengulangan dalam kehidupan kita ini, pengulangan khidmat kita kepada Allah sambil kita mengharapkan perhatian daripada Allah Subhanahu Wa Taala dengan kasih sayang, dipanggil. Perhatian oleh raja dengan mata kasih sayang. Jadi mudah-mudahan dengan kita berulang-alik di hadapan Allah Subhanahu Wa Taala itu, Allah akan memandang kita dengan pandangan rahmah, pandangan kasih sayang. Jadi sama seperti orang yang masuk ke raja kemudian keluar dalam keadaan dia masuk ke raja kemudian dia keluar dalam keadaan dia belum pasti apakah apa yang akan diputuskan oleh raja. Ya, sebab itu dia tidak pulang kerana dia mengharapkan permintaannya itu dikabulkan raja. Kalau dia mendapat berita bahawasanya permohonannya itu belum dikabulkan, dia akan masuk semula. Dia akan masuk semula untuk meminta sekali lagi. Mudah-mudahan permintaan kali yang kedua ini akan diperkenankan oleh raja. Kalau permintaan yang kali kedua pun belum diperkenankan, dia akan minta sekali lagi. Itu makna berulang-alik, tanpa putus asa. Dia senantiasa mundar-mandir di pelantaran rumah demi mengharapkan kasih sayang untuk yang kedua kalinya jika belum berhasil mendapatkan kasih sayang itu pada kali yang pertama. Hendaklah ia mengingat pada saat mundar-mandir antara Safa dan Marwah itu akan bolak-baliknya 2 daun timbangan di lapangan hari kiamat. Jadi jika ketika sa'i itu ada Safa, ada Marwah, maka kita Imam Ghazali ini seharusnya membawa kita untuk mengingati 2 timbangan. Yang 2 daun timbangan amal di akhirat nanti. Sebagaimana kita berulang-alik Safa dan Marwah, maka begitulah juga
di akhirat nanti kehidupan manusia ini akan berlegar di antara dua timbangan amal saleh dan juga amal kejahatan. Jadi hendaklah dia mengingat pada saat munda-mandir antara Safa dan Marwah itu akan bolak-baliknya dua daun timbangan di lapangan hari kiamat. Hendaklah ia mengingat pula bolak-baliknya di antara dua daun timbangan itu seraya melihat pada hasil timbangan syurga atau ampunan. Jadi kita mengharapkan syurga dan juga ampunan daripada Allah Subhanahu Wa Taala. Ya Allah berilah syurga kepada kami, ya Allah. Jika kami ini tidak layak untuk masuki syurga-Mu, ampunkanlah kami. Sehingga kami menjadi layak untuk mendapat syurga kami. Kemudian diikuti dengan wukuf di Arafah. Maka ingatlah dari pemandangan tentang maka ketika kita berwukuf di Arafah, wukuf ni makna berhenti di Arafah. Kita semua bagi orang yang melakukan ibadat haji, wukuf ini merupakan rukun yang paling utama dalam ibadat haji. Di mana Nabi SAW sendiri menyebutkan Al-Hajj wa Arafah. Haji itu adalah dengan berwukuf di Arafah. Semua jemaah haji, berapa banyak sekalipun, mesti hadir untuk berhenti di Arafah. Itu makna wukuf. Wukuf ni makna berhenti. 2 juta, kalau takdir kata jemaah haji 3 juta, mereka semua wajib hadir di Arafah, berada di Arafah. Bermula dan hari wukuf ni hari 9 Zulhijjah. Dipanggil hari Arafah. Dia yang disebut dalam Al-Quran dengan sebagai mufassir mentafsirkan istilah dalam Quran Yaumul Hajjil Akbar, hari haji yang terbesar, iaitulah hari Arafah. Sebagian menyebutkan hari haji yang terbesar itu adalah Al-Hajjul Akbar. Yaumul Hajjil Akbar itu adalah Yaumun Nahar, hari Nahar, hari 10 Zulhijjah. Jadi kata dia, maka ingatlah pada ketika kamu sedang berwukuf di Arafah itu, hendaklah kamu menyedari akan satu ketika nanti kamu akan lihat pemandangan yang di akhirat, bersesak-sesaknya manusia di mahsyar. Maka disebut di sini, dan ingatlah dari pemandangan tentang berjubelnya manusia, yakni bersesak-sesaknya manusia. Alunan suara, dengan alunan suara, kemudian perbezaan bahasa dan kelompok-kelompok yang mengikuti para pemimpinnya dalam berbagai pelaksanaan manasik akan lapangan hari kiamat. Jadi apabila kamu berada di Arafah itu, kamu akan berada dalam situasi bersesak-sesak kerana ramai. 2 juta, 1 juta, 2 juta manusia hadir di tempat yang sama. Di Arafah itu kamu akan melihat alunan suara yang berbagai. Kamu akan melihat perbezaan bahasa. Dan juga kamu akan melihat pelbagai kelompok yang dipimpin oleh pemimpin masing-masing. Maka seharusnya mengingatkan kamu akan lapangan hari kiamat. Pertemuan semua umat beserta para nabi dan pemimpin mereka. Ambisi mereka, keinginan mereka untuk mendapatkan syafaat para pemimpin mereka. Kebingungan mereka ketika berada di lapangan yang sama, antara diterima atau ditolak. Makna ketika kita berada di lapangan yang sama, semua manusia berada di sa'idin wahidin, di lapangan yang sama, sambil mengharap rahmat Allah, syafaat para nabi masing-masing, dan juga mengharapkan agar amalan diterima oleh Allah, tidak ditolak oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Bila anda telah mengingat hal tersebut, maka ajaklah hatimu
untuk merendah dan berdoa kepada Allah agar berkenan menghimpun anda bersama kelompok orang-orang yang sukses, orang-orang yang berjaya dan mendapatkan limpahan kasih sayang daripada Allah. Realisasikanlah harapanmu dengan berbaik sangka kepada Allah, kerana suasana tersebut merupakan kesempatan ijabah. Maknanya suasana ketika kita berada di Arafah itu merupakan saat yang mustajab doa. Jadi kena ambil kesempatan pada ketika kita berada di Arafah. InsyaAllah kita diberi rezeki oleh Allah untuk menaikkan haji. Dan di saat itulah saat ijabah, saat berkenan doa. Kerana semua makhluk, semua hamba-hamba Allah yang saleh dan berhimpun berada di tempat yang sama, dengan tujuan yang sama, dengan niat yang sama, dengan harapan yang sama, permohonan yang sama kepada Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi bukan kita saja minta, orang lain juga meminta. Jadi Allah sebab itu merupakan kesempatan untuk dimakbulkan doa oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Oleh kerana itu dikatakan, sesungguhnya di antara dosa yang paling besar ialah seseorang datang di Arafah sedangkan dia menyangka bahawa Allah tidak mengampuninya. Di antara dosa ialah kita berburuk sangka dengan Allah, apatah lagi di tempat yang begitu mustajab doa seperti Arafah. Tempat yang mustajab doa, tiba-tiba kita berburuk sangka dengan Allah bahawa Allah tidak akan makbulkan doa kita. Maka pengarang kitab kita menyebutkan, sebahagian ulama menyatakan itu termasuk di antara dosa yang paling besar. Berburuk sangka dengan Allah di tempat yang mana sememangnya doa itu dimustajabkan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Seolah-olah bersatunya kemahuan. Jadi ketika kita berada di Arafah, maka seolah-olah kita berada di tempat bersatunya kemahuan kepada Allah, kemahuan manusia kepada Allah, dan menampakkan persatuan para hadirin dari berbagai penjuru negeri dan penjuru negara merupakan rahsia haji dan puncak tujuannya. Jadi oleh kerana Arafah ini merupakan Yaumul Hajjil Akbar dan juga merupakan teras ibadat haji, seolah-olah menunjukkan kepada kita tujuan dan juga rahsia haji itu ialah untuk menyatukan kemahuan, permohonan, hasrat daripada sekalian makhluk yang saleh di satu tempat yang namanya Arafah. Dan kerana itu Arafah ini merupakan hari yang terbaik. Hari Arafah adalah hari yang terbaik bagi hari-hari dalam setahun itu. Tidak ada hari yang mana Allah paling banyak memerdekakan hamba-hambanya daripada neraka melebihi daripada hari Arafah, sebagaimana dalam riwayat. Kerana itu tidak ada jalan yang lebih baik untuk minta kecucuran rahmat, meminta agar dicucurkan rahmat, diturunkan rahmat oleh Allah selain bersatunya kemahuan, atau melain ketika bersatunya kemahuan dan kerjasama hati dalam satu waktu yang sama dan juga di tempat yang sama. Adapun melempar jumrah, jadi 9 Zulhijjah jemaah haji akan berada di Arafah untuk berwukuf di Arafah. Kemudian setelah itu jemaah haji akan bergerak ke Mina, ke Muzdalifah untuk malam di Muzdalifah. Dan setelah itu apabila terbit fajar pada hari yang ke-10, jemaah haji akan bergerak ke Mina. Ke Mina untuk melontar Jamratul Aqabah. Dan diikuti hari malam yang ke-11 malam di Mina, dan kemudian di siangnya hari yang ke-11 melontar lagi di 3 jamrah. Hari yang ke-10 di satu telaga saja, 7 butir batu melontar di satu telaga saja. Adapun hari yang ke-11 dan ke-12 akan melontar di 3 telaga, iaitu telaga yang pertama disebut dengan As-Sura, diikuti dengan
al-wusta dan juga al-kubra ataupun jamratul jamrah al-kubra. Jadi melontar ni apa falsafahnya? Maka kata Imam Al-Ghazali, maka niatkanlah untuk mematuhi perintah. Jadi bila kita melontar, kita pun tidak faham ya, apa rahsia di sebalik melontar itu. Di sebab itu, adalah kita niatkan untuk mematuhi perintah. Bila ditanya kepada kita, kenapa kamu melontar? Maka kita menjawab, karena Allah yang memerintahkan. Demi membuktikan kehambaan dan ubudiyah, kehambaan kita kepada Allah. Dan bergegas semata-mata melaksanakan perintah tanpa berfikir panjang. Di samping meneladani Nabi Ibrahim ketika dihadang iblis laknatullah di tempat tersebut, lalu Allah merintahkannya agar melemparinya dengan batu dalam rangka mengusir dan menggagalkan harapannya, ini harapan syaitan. Jadi sejarah melontar ini dia balik pada zaman, bukan saja melontar, bahkan semua ibadat haji ini, manasik haji ini sejarahnya balik kepada zaman Nabi Ibrahim AS. Jadi ceritakan Nabi Ibrahim AS dalam perjalanan hajinya itu, dia diganggu oleh syaitan menyebabkan Allah merintahkan dia untuk melontar, melemparkan syaitan itu dengan batu. Jika terdetik dalam fikiran anda bahawa syaitan menghadangnya, lalu Nabi Ibrahim melemparnya. Tetapi sekarang syaitan tidak menghadangku. Mana kita tidak nampak syaitan menghadangku untuk aku melontar. Kalau Nabi Ibrahim AS, syaitan menghalang dia, maka logiklah. Maka kita dapat menerima, akal kita dapat memahami tujuan Nabi Ibrahim, iaitu melontar untuk melemparkan syaitan. Untuk menuju syaitan. Tapi sekarang dalam perjalanan haji kita tak nampak pun syaitan yang menghalang kita, kenapa perlu melontar lagi? Maka kata dia, ketahuilah bahawa khayalan tersebut yang berasal daripada syaitan itu sendiri. Jadi keraguan itu datang dari syaitan itu sendiri. Dialah yang telah masukkan bisikan itu ke dalam hatimu untuk mengendurkan tekadmu dalam melempar. Jadi sebab itu dia sebut tadi bahawa kita melontar itu bukan kerana syaitan masih ada dan mengganggu kita, bukan kerana itu. Tapi kerana kita mematuhi perintah Allah yang merintahkan kita untuk melontar. Perintah Allah melalui Nabi SAW. Maka ketahuilah bahawa khayalan tersebut berasal dari syaitan. Dialah yang telah memasukkan bisikan itu ke dalam hatimu untuk mengendurkan tekadmu dalam melempar. Dan dibayangkan dalam fikiran anda bahawa perbuatan tersebut tidak bermanfaat dan sia-sia. Lalu mengapa anda repot-repot melakukannya? Jadi sebab itu kita melaksanakannya atas perintah Allah, walaupun kita tidak memahami. Jika fikiran seperti itu muncul, maka usirlah segera dari dirimu dengan keseriusan dan semangat yang tinggi dalam melempar, sekalipun syaitan tidak menyukainya. Dengan demikian, anda telah mematahkan punggung syaitan, mematahkan belakang syaitan. Kerana dia tidak berhasil menghalangimu dari melaksanakan perintah Allah, demi mengagungkannya dan demi mengagungkan Allah dengan semata-mata perintah tanpa banyak berfikir lagi. Adapun menyembelih binatang korban, al-hadiyu, maka ketahuilah bahawa ia merupakan taqarrub kepada Allah dengan melaksanakan perintah. Yang menyembelih binatang yang dibawa untuk dijamu di tanah haram. Jadi ada al-hadiyu. Jadi kita yang tidak mengerjakan haji ini, maka kita melakukan ibadat korban. Pada hari Arafah, bagi orang yang tidak hadir mengerjakan haji, tidak berada di Arafah, maka dia disunatkan berpuasa. Ini adapun jemaah haji tidak disunatkan berpuasa pada hari Arafah. Jadi ibadah korban ini, bila kita melaksanakan dia, hendaklah kita menjaga hati, niat di hati, jangan kerana menunjuk-nunjuk, tapi kerana taqarrub kepada Allah.
bertakarub kepada Allah Subhanahu wa taala. Kerana itu bersiapkanlah binatang hadiah itu, yakni binatang yang dibawa untuk dikorbankan di Mina pada hari raya yang pertama. Hendaklah dipersiapkan dengan sempurna dan berharaplah kepada Allah agar Dia membebaskan setiap bahagian jasadmu dari api neraka dengan setiap binatang hadiah tersebut. Ya, kerana terdapat riwayat daripada Nabi SAW, walaupun beberapa ulama muhaddis menyatakan hadisnya adalah dhaif, di mana setiap bulu binatang korban itu menjadi kafarah, menjadi hasanat, dan juga kafarah bagi hasanat. Setiap bulu binatang korban itu akan ditulis satu kebajikan. Dan dalam hadis yang lain Nabi menyebutkan binatang korban kamu itu akan tampil di akhirat dengan tanduknya, dengan bulunya. Maknanya bukan saja dagingnya yang kita sedekahkan, tapi semua yang ada pada binatang korban itu akan tampil di hari akhirat nanti. Bagi ulama mengatakan tampil untuk memberatkan timbangan amal kita. Maknanya tanduknya pun, bulunya yang tak dimakan oleh manusia itu pun akan dikira pahala oleh Allah Subhanahu Wa Taala. Dan sebahagian ulama menyatakan datang pada binatang korban akan datang pada hari kiamat, kata Nabi, dengan tanduknya, dengan bulunya, untuk menghapuskan sebagai kafarah bagi orang melakukan korban. Daging korban kafarah pada daging kita. Bulu binatang korban itu kafarah pada bulu-bulu yang ada pada tubuh kita. Kulitnya kafarah pada kulit kita. Mulutnya kafarah pada mulut kita. Giginya kafarah pada gigi kita. Matanya kafarah pada mata kita. Jadi sebab itu korban ini melihat kepada amalan Nabi SAW yang disebut oleh para sahabat. 10 tahun Nabi ada di Madinah, tidak ada 1 tahun pun yang Nabi ketinggalan daripada melakukan ibadat korban. Dan melihat pada besarnya pahala, hebatnya pahala ibadat korban itu, maka jumhur ulama menyatakan korban adalah sunnatun muakkadah, iaitu makruh ditinggalkan dengan sengaja oleh orang-orang yang mampu. Dan ada pun Imam Abu Hanifah yang mereka dia berpandangan ibadah korban merupakan wajib. Merupakan wajib dan tidak harus ditinggalkan oleh orang-orang kaya atau orang yang mampu. Jadi sekarang ni kita hampir dengan bulan Zulhijjah. Kita pada bulan Syawal, diikuti bulan Zulqa'dah, kemudian masuk bulan Zulhijjah, iaitu bulan pelaksanaan ibadat haji, dan juga kita akan menyambut hari raya korban. Maka bagi tuan-tuan dan puan yang ada kemampuan, buatlah korban. Ya, jangan jemu untuk buat korban pada setiap tahun. Kerana Nabi SAW sendiri tidak ada tahun yang mana baginda tidak melakukan ibadah korban. Semakin besar dan banyak bahagian-bahagian binatang hadiu itu, semakin banyak pula pembebasannya dari api neraka. Jadi sebab itu sunat kita untuk melakukan ibadah korban, sunat kita membeli binatang korban yang paling baik. Yang paling baik, yang sihat, yang gemuk. Itu lebih memberi kebajikan kepada kita di samping, lebih memberi kafarah yang sempurna, penghapusan dosa yang sempurna bagi tubuh kita. Jadi demikianlah tuan-tuan dan puan sekalian, kita baca sekadar itu hari ini. Dan tajuk yang berikutnya, ziarah ke Madinah. Ziarah ke Madinah. Wallahu a'lam bishawab. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Jumpa lagi insyaAllah.